Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu wa nashhadu an la ilaha illallah wa anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحكم المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. يا فتاه يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. نوينا التعليم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الله والدلالة الخير واتباع مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. فائدة أي هذه فائدة ini satu faedah. Barang siapa membaca ia akan kul huwallah, ini surah Al-Ikhlas, di dalam sakit matinya, dan jikalau sekali dibaca akan dia sekali pun, maka terpelihara daripadanya dihimpit oleh kubur dan fitnahnya fitnah kubur. Dan jika mati ia pada malam Jumaat atau harinya hari Jumaat, nescaya terpelihara daripadanya oleh fitnah soal munkar dan nakir, dan terangkat oleh seksa kubur pada malam Jumaat daripada sekalian Islam. Terpelihara daripadanya oleh fitnah soal munkar dan nakir, dan terangkat oleh seksa kubur pada malam Jumaat daripada sekalian Islam dan kafir. Tetapi dikembali akan dia kepada segala kafir, dan terangkat pula seksa itu dengan sebab doa atau sedekah daripada orang yang hidup. Qala musannif rahimahullah ta'ala. Bersambung lagi dalam pengajian kita majmu' Salasil Sahih kerana Tuan Muhammad Yasin bin Tuan Muhammad Taha masih lagi membicarakan itulah di antara yang masuk dalam kalimah Muhammad Rasulullah. Apakah yang terkandung dalam kalimah Muhammad Rasulullah? Ada 4 maksud. Itulah yang pertamanya, kita percayakan sekalian anbiya. Yang keduanya, kita percayakan sekalian malaikat. Malaikat, dan sekurangnya yang disebut yang wajib 10 yang wajib kita ketahui. Dan ketiganya yang masuk dalam kata Muhammad Rasulullah, iaitulah percayakan dengan sekalian kitab, iaitulah 104 kitab. Dan keempatnya iaitulah percayakan hari kiamat. Jadi disebut di akhir sebagaimana yang telah kita pelajari yang lepas, iaitulah bagaimana keadaan ahwal ketika mana sahaja seseorang tersebut meninggal, maka perkara yang akan semua orang itu lalui itulah akan adanya soal pertanyaan munkar dan nakir. Dan soalnya tersebut seperti mana lintar dan buruk. Dan buku keduanya itu sangat menakutkan. Manakala dilihat oleh orang yang berada dalam dunia ni, nescaya dia akan mati.
Nah, itulah keadaan bagaimana takut dan bagaimana gerungnya kalaulah dilihat akan munkar dan nakir pada ketika. Nah, bila mana saja orang tersebut dalam keadaan dia melakukan maksiat, begitulah boleh menyebabkan sampai dia mati kalau dia lihat. Dan bagi orang yang soleh, dia akan datang dalam keadaan rupa yang elok dan dalam keadaan dia berbicara dengan lemah lembut. Inilah Allah Ta'ala bagi kepada manusia mengikut kepada fadl. Maka setelah daripada kita sebutkan 4 perkara yang masuk dalam kalimah Muhammad Rasulullah, maka didatangkan faidah, satu faedah yang kita boleh ambil. Apa disebut antaranya, dikatakan faedah di sini, barang siapa membaca ia akan qul huwallah, yakni surah Al-Ikhlas dia baca. Jika mana dibaca tersebut di dalam sakit mati, jika mana tengah-tengah nak nazar sakit mati dia tersebut, dia sempat baca surah Al-Ikhlas ketika mana waktu yang nak tersebut, dan jika sekali dibaca akan dia sekali pun dia, maka terpelihara daripadanya dihimpit oleh kubur dan fitnahnya fitnah kubur. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, inilah fadail, kelebihan bagi orang yang beramal dan orang yang diberikan oleh Allah Ta'ala, itulah dia boleh baca surah Al-Ikhlas yang boleh menyelamatkan dia tersebut daripada dihimpit oleh kubur dan fitnah daripada kubur. Dan jika mati ia pada malam Jumaat, ini kelebihan pula, kalau dah mati dia tersebut pada malam Jumaat ataupun harinya hari Jumaat, kerana kami malam Jumaat baru mula maghrib sehingga dah pada esok hari Jumaat, itu dipanggil hari Jumaat. Nah, Jumaat malam, nah itulah malam Jumaat dan juga hari Jumaat tersebut sampai dah pada tenggelamnya matahari pada hari Jumaat tersebut. Nah, sebab Islam dia berbicara malam tersebut, itulah hari permulaan adalah pada maghrib, permulaan malam itulah dikira hari dia. Maka bagi orang yang mati pada malam Jumaat ataupun hari Jumaat, nescaya terpeliharalah daripadanya oleh fitnah soal munkar dan nakir. Jadi dia akan selamat daripada fitnah soal munkar dan nakir. Dan keadaan tidak disoal oleh munkar dan nakir tersebut, maka bagi orang yang mana dia mati itu dalam keadaan pada malam Jumaat ataupun hari Jumaat, dia selamat, terpelihara daripada fitnah tersebut. Jadi Allah SWT ada Nabi Muhammad, maka mudah-mudahan kita juga termasuk dalam kalangan seperti itu. Dan matinya pada hari yang mulia, hari Jumaat ataupun malam Jumaat, dalam keadaan kita boleh menyebut ayat Allah Ta'ala dalam surah Al-Ikhlas tadi, dan juga di akhir kalimah kita sebelum daripada kita hembuskan nafas, kita boleh sebut la ilaha illallah ataupun paling kurang dengan kalimah Allah, sebahagian disebut dalam. Maka dikatakan apa dia? Dan terangkat oleh seksa kubur pada malam Jumaat daripada sekalian Islam dan kafir. Mana malam Jumaat tidak diterangkan seksaan kubur pada malam tersebut bagi sekalian Islam dan juga kafir. Tetapi dikembali akan dia kepada segala kafir. Bagi orang tidak, bagi orang yang kufur kepada Allah, dia akan dikembalikan seksaan tersebut. Dan terangkat pula seksanya itu dengan sebab doa atau sedekah daripada orang yang hidup. Mana bagi orang yang mana dalam keadaan dia meninggal, ada anak dia yang mendoakan dia, ada sedekah yang dia infak ketika mana ada daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dia tersebut, dan ada harta yang mana ada anak dia dan juga waris dia tersebut yang sedekahkan untuk dia, maka dia akan terangkat daripada seksa tersebut. Jadi di antara disebutkan kepada kita bagaimana kelebihan bila mana kita sentiasa mendoakan kepada si mati dan juga kita bersedekah niatkan kepada si mati tersebut. Jadi kita anak dan kita adalah waris atau kita orang yang mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang sentiasa ingat dan kasih kepada orang di atas kita, ayah kita dan keluarga kita, sentiasalah mendoakan dan sedekahkan kepada mereka. InsyaAllah Allah Ta'ala memberikan keringanan dan Allah mengangkat daripada seksaan tersebut. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah faedah yang disebutkan kepada kita sedikit bagaimana diambil daripada kelebihan bagi orang yang sedemikian. Dan setengah daripada pekerjaan hari kiamat, ini sambung tadi tentang pekerjaan hari kiamat itu apa dia? Dikira-kirakan segala amal makhluk. Maka antara perkara yang akan berlaku bila mana hari kiamat yang disebut dengan yaumul akhirah, yaumul qiyamah tersebut, maka itulah dia akan adanya apa dia? Dikira-kirakan segala amal makhluk.
itulah adanya hisab. Hisabnya dia untuk menunjukkan keadilan dan keadilan. Walaupun kalau kiranya Allah Ta'ala dah tentu segalanya, tapi Allah Ta'ala nak menzahirkan keadilan dia tersebut. Kenapa orang sekian diletakkan dalam neraka, kenapa orang sekian dimasukkan dalam syurga, Allah Ta'ala bagikan, Allah Ta'ala zahirkan adanya timbangan ataupun bagaimana neraca untuk menimbang segala amal kebaikan dan keburukan yang pernah kita lakukan ketika di dunia. Allah Ta'ala tunjukkan keadilan. Nah, dan mungkin ada orang yang dia sangka dia banyak amalnya tersebut, tapi bila ditimbang rupanya tak ada apa amal itu. Sebab apa? Sebab ketika mana dia melakukan amal banyak dan tidak, di dalam hati dia tersebut sifat-sifat yang boleh menyebabkan hancur ataupun hilangnya, binasanya pada amal tersebut. Datang sifat riya, datang sifat ujub, datang sifat sum'ah, datang sifat takabur dan sebagainya yang menyebabkan binasa segala amal dia tersebut. Jadi inilah Allah Ta'ala nak menunjukkan bagaimana keadilan. Maka di sana di hari kiamat akan dikirakan segala amal makhluk dan balasannya yang baik dan jahat. Baik yang kita buat, yang jahat sekalian itu akan ditimbang di kira. Dan berhimpun segala makhluk tersebut nak di padang mahsyar di dalam panas matahari. Mana semua makhluk akan berhimpun di padang mahsyar. Apa dia makhluk? Nah, itulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di sana adanya malaikat yang akan berhimpun bersama. Di situlah adanya jin, di situlah adanya syaitan, dan di situlah juga adanya manusia, dan ada juga binatang. Orang yang buat kebaikan pada binatang dia akan menyaksikan sekalian perkara tersebut. Orang yang pernah buat perkara kepada binatang dia akan disaksikan. Begitulah di padang mahsyar. Semuanya akan diperhitungkan, dan pada ketika tersebut masing-masing dalam keadaan apa dia? Ketika mana berjalan nak pergi menuju ke mahsyar tersebut, bagi berhimpun di mahsyar tersebut untuk menimbang amal kebaikan dan keburukan kita tersebut masing-masing dalam keadaan. Allah Ta'ala sebut yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Pada hari tersebut masing-masing bekerja. Walaupun dia tengok nampak kalau berselisih sekali umat dia, ayah dia pada ketika tersebut dia tak pandang apa dah, dia sibuk pasal urusan dia. Nah, jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah, dan kemudian akan dihimpunkan segala makhluk di padang mahsyar di dalam keadaannya boleh panas matahari yang amat pedih dan penuh hangat yang tiada ketahui akan dia melainkan Allah Ta'ala. Dan di dalam peluh dan timbangan, di dalam peluh dan timbangan neraca pada ketika tersebut. Kerana duduk dalam keadaan peluh mengikut pada amal masing-masing. Itu sampai ada keadaan peluhnya tersebut sampai ke itu mahnya pada dia ketika tersebut. Nah, dan juga dalam keadaan pada ketika tersebut di mahsyar akan adanya disebut timbangan neraca. Dan lalu titi siratal mustaqim di atas neraka jahannam. Dan akan berlakunya juga apa dia? Ketika sedemikian dia akan lalui titian siratal mustaqim. Nah, titian yang lurus. Nah, dan kemudian di atas apa dia? Di atasnya itu titian dan di bawahnya tersebut neraka jahannam. Kalaulah dia tidak dapat melalui titian siratal mustaqim tersebut, maka jatuh dan ke dalam neraka jahannam. Yang mana disebut sifatnya pada titian tersebut yang amat halus titiannya itu daripada rambut, dan perjalanannya itu 3,000 tahun bagi segala orang yang derhaka. Nah, berapa lama? 3,000 tahun. Nah, bagi orang yang derhaka. Dan dipendek akan dia bagi segala orang yang saleh, orang yang ahli kebajikan yang semua. Bagi orang yang saleh, Allah Ta'ala permudahkan dan pendek pada perjalanan dia untuk sampai kepada akhirnya, itulah syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi orang yang dia kufur kepada, bagi orang yang mana hendak melakukan maksiat derhaka kepada Allah, perjalanannya itu sangat jauh untuk dia sampai, itulah 3,000 tahun perjalanan. Begitulah keadaan disebut. Dan dikatakan apa dia? Dan masuk ke dalam syurga dan neraka, dan kedua itu telah maujud sekarang. Maknanya orang yang sedemikian dia dapat lalui titian sirat, masuklah dia ke dalam syurga. Yang tidak dapat melintasi titian sirat, neraka lah tempat dia. Nah, dan sekurang-kurang azab neraka itulah disebut. Mana kalau diletakkan bara apinya tersebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mendidih kepada seseorang. Itulah sekurang-kurang azab bagi orang yang dimasukkan ke dalam neraka. Dan juga disebut apa dia? Dan keduanya itu, yakni syurga dan neraka, telah maujud sekarang. Mana telah ada? Sebab ada orang yang dia kata, nah, syurga neraka ni tak ada.
Sebab apa dia kata tak ada? Sebab kalau dah syurga neraka ni ada, apa kegunaan faedah pada syurga neraka ada sekarang? Ada juga yang sedemikian dia berhujah dengan tersebut. Seolah-olah sia-sia Allah Ta'ala buat syurga neraka, sedangkan akhirat nanti baru ada balasan. Seolah-olah pada ketika tersebut. Jadi ini adalah perkara yang salah sama sekali. Kerana apa dia? Bukti dia adalah bagaimana kita melihat, kita beriman dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Bahawa Allah Ta'ala memperjalankan Nabi dan dilihat pada ketika tersebut setiap daripada tingkatan itu dalam setiap tingkatan syurga ditunjukkan oleh Allah Ta'ala. Dan begitulah neraka pun ditunjuk oleh Allah Ta'ala. Ia menjadi bukti kuasa kewujudan syurga neraka tersebut. Maka tak boleh nak menafikan pada penolak tersebut. Dia berhujah kuasa syurga neraka yang ditunjuk itu hanyalah gambaran sahaja, bukan syurga dan neraka yang sebenar. Itu orang panggil dakwah yang salah. Hakikatnya ada syurga dan neraka itu ada dan telah mewujud sekarang ini. Dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, semua itu adalah daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semuanya ada hikmah dan kerakun. Dan mengambil akan suratan amal orang yang mukmin itu dengan tangan kanan. Mana keadaannya lagi ketika mana di mahsyar nanti Allah akan bagi setiap orang tersebut adanya kitab masing-masing, buku masing-masing, buku amalan masing-masing. Dia hidup 50 tahun atas dunia, 40 tahun atas dunia, 50 tahun atas dunia dan sebagainya. Sekalian itu dicatat dan ditulis. Dan Allah Ta'ala akan bagi pada setiap orang tersebut, kalau dah dia melakukan kebaikan di dunia, dia akan dapat sebelah kanan itulah tangan yang akan. Dan begitulah juga bagi orang yang mana disebut, yang mana yang melakukan maksiat, yang melakukan kejahatan, maka disebut dan diambil oleh orang kafir akan suratan amalnya yang jahat itu dengan tangan kiri, dan membaca akan dia oleh segala makhluk di pada mahsyar. Mana pada ketika tersebut orang bila diberikan sekalian daripada buku tersebut amalan masing-masing, dibacakan sekalian apa yang dibuat ketika mana di dunia, dibacakan kepada orang di mahsyar tersebut. Maksudnya apa yang dilakukan tersebut dinyatakan pada ketika tersebut, dan membaca akan dia oleh segala makhluk di pada mahsyar, dibaca. Dan nyatalah segala kebajikan dan kejahatan di dalamnya pada hari itu. Maka pada waktu tersebut nyatalah pada dia yang manakah amal kebaikan yang diterima oleh Allah Ta'ala yang tercatat itulah sebagai kebajikan. Yang kejahatan yang dibuat, maksiat yang dibuat, apakah sekalian itu dicatat dan ditulis dalam buku tersebut. Semuanya akan diceritakan pada ketika tersebut, dinyatakan di hadapan semua. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan kemudian orang yang melakukan maksiat ketika mana di dunia, dia akan menyesal dengan menangis, menyesal sungguh pada ketika tersebut bagi orang yang melakukan orang yang melakukan maksiat. Sehinggalah menangis tersebut dikatakan apa dia, hinggalah keluar darah daripada dua mata. Kenapa dia menyesal sungguh perbuatan ketika mana di dunia terdahulu banyak kejahatan dan maksiat yang dilakukan. Banyaknya masa dihabiskan begitu sahaja, banyaknya ruang yang Allah bagi dia hidup lagi dalam keadaan sedemikian, tapi dihabiskan dengan perkara sia-sia, dihabiskan dengan perkara tidak ada keuntungan, bahkan lagi berat bila mana digunakan dengan perkara maksiat dan dosa. Maka dia akan menyesal pada ketika tersebut, sehinggalah dia menangis keluar mata. Itulah yang disebut. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah gambarannya di akhir kiamat nanti keadaan dan bagaimana yang disebutkan, gambaran bila mana berada di pada mahsyar dan sebagainya. Dan dijadikan Allah Ta'ala bagi mereka itu akan ilmu yang mudah faham akan dia, dan dapat bahagialah segala orang yang mengikut surahan Allah Ta'ala dan Rasulnya daripada segala perkataan dan segala perbuatannya dan amalannya, dan dapat celaka segala orang yang derhaka kepada Allah Ta'ala, yang tidak mengikut akan amalnya, yang surahan Allah dan nahinya ini kemudian yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah akan mudahkan memberikan kebahagiaan kepada orang yang mengikut surahan Allah. Allah Ta'ala bagi kepada mereka tersebut iaitulah sa'adah, kebahagiaan. Tidak mana sahaja mereka itu melaksanakan surahan Allah Ta'ala, iaitu nak buat surahan Allah Ta'ala, buat perkara yang Allah Ta'ala perintah, banyak kena sabar. Banyak kena sabar, sebab benda yang kita nak buat tersebutlah perkara yang bertentangan dengan nafsu. Dan orang yang dapat menahan
menahan daripada nafsu tersebut agar dia tidak mengikut nafsu dan juga hasutan syaitan. Dia buat kalau kebaikan tersebut, dia tahan diri dia. Dia buat kalau kebaikan dalam keadaan Allah salli ala sayyidina Muhammad, dia penat dan sebagainya, maka di akhirat dia akan dapat kebahagiaan yang Allah Ta'ala sediakan kepada mereka. Dan manakala orang yang mana dalam keadaan dia hidup ketika di dunia terdahulu dia melakukan perbuatan derhaka dan juga maksiat kepada Allah Ta'ala, yang tidak mengikut suruhan Allah dan juga melakukan kemungkaran, maka orang tersebut disebutkan apa, dia dapat celaka dah orang sedemikian. Dapat celaka dah bagi orang sedemikian. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitulah keadaan. Kalaulah kita hendak masing-masing muhasabah diri kita dengan keadaan kita hari ini, bagaimanakah sekiranya kalaulah waktu dan saat ini Allah Ta'ala menarik pada umur kita, menarik hidup kita, roh kita tersebut, adakah kita bersedia untuk menghadapi alam yang seterusnya? Alam yang kita akan lalui itulah di alam kuburnya, bagaimana keadaan alam mahsyar yang kita akan dibangkitkan nanti, alam untuk kita berhimpun di mahsyar nanti, bagaimana keadaannya. Sekalian itu banyakkan kita sedar, kita muhasabah dan ingatlah segala perkara tersebut. Sekalian kita, saya yang cakap dan tuan-tuan semua akan lalui perkara tersebut. Dan yang membezakan kita, bagaimana keadaan kita, itulah perbezaan tersebut mengikut bagaimana tahap ataupun bagaimana kedudukan amal kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh kerana itulah pentingnya kita melakukan persiapan supaya kemudahan persiapan istiadat kita tersebut memberikan kemudahan bila mana kita berada di alam yang seterusnya, insya-Allah. Jadi itulah disebutkan bagaimana ahwal dan keadaan di hari kiamat. Dan setelah daripada itu kemudian disebutkan lagi antara perkara yang wajib kita kena tahu, itulah apa dia kata, dan wajib diketahui akan segala rasul yang 25 orang. Mana wajib kita kena tahu, iaitulah Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris dan Nabi Saleh, Nabi Ibrahim, Nabi Ishaq, Nabi Ismail, Nabi Lut, Nabi Hud, Nabi Yusuf, Nabi Yaqub, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Shu'aib, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, Nabi Zulkifli, Nabi Ayyub, Nabi Yunus dan Nabi kita itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi disebut mana wajib 124,000 Nabi tersebut yang wajib kita tahu, itulah 25 Nabi. Betul tak? 25 Nabi. Dan juga disebut dan Uzair dan Luqman dan Zulkarnain. Dan yang tiga ini adalah bersalahan-salahan oleh ahli tafsir. Maka ada sebahagian mengatakan iaitulah mereka ini Rasul. Mereka setengahnya itu dikatakan Rasul. Dan ada juga mengatakan itulah setengahnya itulah Nabi. Dan ada juga yang mengatakan mereka ini bukan Nabi dan Rasul, tapi mereka adalah wali Allah Ta'ala. Siapa dia? Itulah Uzair, Luqman dan Zulkarnain. Maka kerana itulah ada perselisihan pandangan di sisi para ulama pada menentukan jumlah bagi Rasul. Ada yang mengatakan 313, ada yang mengatakan 314, ada yang mengatakan 305. Khilaf di situ kerana ada beberapa yang disebutkan dari tiga orang tersebut, ada khilaf yang mengatakan Rasul, ada yang mengatakan Nabi dan ada yang mengatakan bukan Nabi dan Rasul, tetapi ia hanyalah itulah wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sekadar itu disebutkan berkaitan dengan khilaf tersebut. Ada tiga orang Nabi, tiga orang tadi, ia ada khilaf di sisi ahli tafsir ataupun ulama tafsir. Mana kalau kita sebut tahun ni, kalau orang sebut tanya kita Nabi sekian, Adam, Nabi Yunus, Nabi Hud, kita sebut itulah Nabi, kita tahu. Sekalipun pada sudut turutan pun kita tak sama, tak ada masalah. Yang paling penting kita tahu tersebut. Manakala disebutkan Nabi pun kita tahu ini adalah Nabi yang disebut dalam Al-Quran. Dan sepakat para ulama inilah Nabi. Tidak ada khilaf. Bukanlah dimaksudkan kita pada Nabi Muhammad kita kenal. Tidak. Iaitu dia akan sebut dengan maksudnya Nabi Muhammad dia berbeza. Sebab itu Nabi kita. Ada pun Nabi yang lain, dia cukup dengan secara kita mengetahui 25 Nabi tersebut nama dia. Bukan mana kena tahu dia data bagi setiap Nabi 25, tidak. Yang wajib kena tahu itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anak-anak Nabi yang kita katakan. Nanti dia akan sebut dalam pada. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka dari sudut mengetahui segala Rasul 25 orang tersebut, maka itulah kalau kita sebut daripada Nabi Adam sehinggalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekadar itu yang wajib kita ketahui. Dan wajib diketahui akan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada pihak ayahnya dan daripada pihak mak dia. Nah, benda ni disebut. Mana kena tahu susur gadu tersebut. Kena ingat. Nah, mana kalau disebut nama Muhammad, itulah apa dia? Ibnu Abdullah, Ibnu Abdul Muttalib, Ibnu Hashim, Ibnu Abdul Malik. Itu paling minimum. Nah, ada disebut daripada pihak ayahnya dan bonda. Maka pada pihak ayahnya itulah Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim dan anak Abdul Malik. Itu cukup. Nah, itu paling minimum kita sebut yang kita kena ketahui itulah Muhammad, Ibnu Abdullah, Ibnu Abdul Muttalib, Ibnu Hashim, anak Hashim dan juga apa dia? Ibnu Abdul Malik. Dan daripada pihak mak dia, bonda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ingat apa dia? Aminah binti Wahab dan binti Abdul Manaf, binti Zuhrah, binti Kilab. Nah, itu paling minimum kita kena tahu. Keturunan bagaimana nasab Nabi ke atas. Dan Abdul Manaf di sini dia bukan Abdul Manaf sebagaimana ayah dia tidak. Semua kita nak sebut itulah Aminah binti Wahab, binti Abdul Manaf, binti Zuhrah, binti Kilab. Itu mana kita sebut keturunan yang kita kena tahu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam pada pihak Muhammad. Dan tempat beranak Nabi Muhammad itulah di Mekah. Di Mekah, kemudian berpindah ia kepada negeri Madinah, itulah pada tahun ke-12 Rasulullah. Tahun ke-12 Rasulullah. Lepas daripada umur Nabi, itulah 40 Nabi jadi Rasul. Dan kemudian berlaku yang disebut dengan kematian Sayyidatina Khalidah dan empat saudara dia. Dan kemudian Allah Ta'ala memperjalankan Nabi dalam peristiwa Isra wal Mi'raj pada tahun ke-12 Rasul tersebut. Dan kemudian beberapa bulan tersebut Allah Ta'ala memerintahkan Nabi untuk pergi ke Madinah. Berhijrah ke Madinah sebab di sana bukan semata-mata lagi tidak, bukan tujuannya lagi tidak, walaupun pada ketika tersebut tersekatnya dakwah Nabi tersebut. Tapi itulah strategi yang Allah Ta'ala nak. Bila mana Nabi pergi ke Madinah, itulah tempat Nabi boleh membina negara Islam. Membina daulah Islam di Madinah tersebut. Maka Nabi berpindah ke negeri Madinah dan wafatnya di Madinah dan kuburnya pun di Madinah. Dan umurnya yang mulia itu 63 tahun mengikut Qamariyah. Dan hijrahlah ikut 63 tahun, itulah 63 tahun hijrah. Dan warnanya yang mulia itu putih bercampur dengan merah yang amat cantik. Jadi Nabi ini kulitnya masya-Allah. Masya-Allah. Kalau orang sebut Nabi Yusuf alaihissalam itu cantiklah, handsome dia tersebut sehingga kadang-kadang wanita melihat sampai begitu sekali potong. Potong jari sedemikian. Tak terhibih pada jari tersebut. Tapi Nabi lebih pada itu. Kalau Allah Ta'ala buka sebenar kecantikan dia lebih daripada itu. Nabi Yusuf itu separuh sahaja daripada kecantikan yang ada kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun kalau Allah Ta'ala buka semikian, maka kata para ulama tak mustahil kalau Allah Ta'ala buka hakikat kecantikan pada Nabi, tak mustahil orang tak sedar, orang perempuan tak sedar, dia potong pada hati kadang-kadang tak sedar. Nak kata cantik tersebut, kulitnya itulah putih kemerah-merahan. Putih kemerah-merahan. Ini adalah di antara sifat lah. Kita boleh tengok banyak lagi sifat dia, sifat Nabi SAW. Bagaimana kita sebut penciptaan dia, Allah Ta'ala jadikan. Kalau kita sebut ciptaan Nabi ni, Allah Ta'ala buat yang paling terbaik. Khairul khalqi wa khairul khuluq. Dialah sebaik-baik kejadian dan sebaik-baik peribadi. Allah Ta'ala, kalau kita datang katalog mata yang tak 1000 jenis mata yang paling terbaik itulah daripada Nabi SAW. Mulut ada sedemikian 1000 jenis ada, yang terbaik itulah yang ada pada Nabi SAW. Setiap sudut semua itulah yang terbaik yang Allah letakkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sahabat sebut, kalaulah hendak dilihat Nabi tersebut dengan bulan, maka tentulah Nabi lebih indah daripada bulan. Sebab kecantikan sungguh pada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sungguh.
Begitulah keadaan. Namun Allah Taala tidaklah membuka semen kecantikan yang ada pada Nabi tersebut dengan keseluruhan. Dan bermula segala anaknya yang mulia iaitulah 7 orang. Mana anak Nabi ada 7 orang, itulah 3 lelaki, 4 perempuan. Itulah Qasim dan Zainab dan Fatimah dan Ruqayyah dan Ummu Kulsum, Abdullah dan Ibrahim. Inilah dah disebut anak Nabi sallallahu alaihi wasallam ada 7. 7. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang tinggal hanyalah Sayyidatina Fatimah sahaja. Yang lain mati kecil. Yang lain semua mati dalam keadaan usia yang kecil. Semua itu ada hikmah kenapa. Ada sebab kenapa Allah Taala jadikan seperti itu. Dan Nabi ini sifatnya juga adalah seorang manusia juga. Bila sahaja meninggal daripada anak dia tersebut, Nabi juga menangis. Nabi juga sedih. Sebab sifat ada pada Nabi pun begitu. Hanya sifat manusia. Tapi Nabi manusia bukan biasa, tapi luar biasa yang Allah bagikan kepada sifat yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita boleh lihat itulah perkara di dalam kitab Syamailah. Banyak perkara yang kita boleh lihat di antara sifat yang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kitab Syamailah Rasul. Maka tuan-tuan yang berahmati lagi dikasihi Allah Ta'ala, dan isterinya iaitulah Khadijah Al-Kubra. Maka 7 orang tersebut, 6 orang adalah daripada anak bersama dengan Sayyidatina Khadijah. Itulah apa dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 7 orang tersebut hanya Ibrahim sahaja. Ia adalah anak daripada Maryam Al-Qibtiyah yang diberikan dan yang dihadiahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah disebutkan kepada kita bagaimana anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Taala, itulah secara ringkas yang menjadi perkara yang penting kita kena tahu soal Nabi dan Rasul tersebut, dan juga apa yang kita kena ketahui tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dah minimum itu. Tahu lebih lagi banyak lagi lah dalam kitab-kitab yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah yang mencintai dan mengasihi Nabi, dia tak pernah jemu daripada perjalanan kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita kena banyak baca surah Nabi, baca kitab-kitab Syama'il Nabi, baca kitab perkara berkaitan dengan Nabi, baca perjalanan hidup Nabi dan sebagainya. Dia akan menangguhkan kecintaan Nabi. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang kita banyak tengoknya Facebooknya, banyak baca buku yang lain. Tapi kadang-kadang kita jarang sekali baca surah Nabi, sehingga kan daripada awal Nabi lahir sehingga Nabi wafat. Kadang-kadang kita tanya di sini berapa orang yang hafiz dan pelajari sungguh daripada sejarah ataupun sirah Nabi SAW. Sedangkan itulah contoh dan teladan yang kita ikut. Kadang-kadang kita sirah pun tidak ada. Dan semuanya kita sebenarnya kasih pada Nabi itu macam mana sebenarnya? Adakah sekadar kita lafazkan ataupun apa itu? Kalaulah benar kita kasih, maka baca yang sentiasa. Walaupun sedikit, tapi sedikit itu semakin bertambah kenal kita kepada Nabi SAW. Dan bila kita makin kenal, makin bertambah sayang, makin bertambah kasih kita kepada Nabi. Dan itulah kali kita terangkan dalam keluarga kasih kepada Nabi SAW. Antara Nabi semua tak suruh ajar kepada anak, selain daripada ajar kepada salat, maka kenalkanlah kepada Rasul dan kenalkanlah kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alimu auladakum, ajarkan kepada anak-anak kamu 3 perkara, antaranya itulah selain pada salat dan juga kita, maka antaranya kenalkan itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini perkara yang kadang-kadang kita ambil ringan, tetapi sebenarnya itulah perkara yang kita kena jadikan yang utama, supaya beliau bukan manusia yang lain yang dikenali yang utama dalam keluarga kita, tapi yang dikenali yang utama itulah Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Kalau ada orang kadang-kadang dia boleh sebut anak kita, kadang-kadang sebut 10 orang pemain bola, mudah dia sebut. Tapi kalau sebut tanya 10 orang sahabat, tak berlaku. Kalau tanya sedap, ada penyanyi sedap 20 orang dia sebut, penyanyi 20 orang, artis kan. Tapi kalau sebut nama anak Nabi 7 orang, tak keluar. Sebab apa dia, bagaimana contoh dan model yang kita letakkan sendiri. Ini perkara yang sangat baik. Sama sekali pula dengan teknologi yang sangat terbuka pada hari ini. Maka kita kena tunjukkan
dan cerita-cerita dengan Nabi SAW supaya boleh panduan kita, itulah kita nak ditetapkan Nabi Muhammad SAW dalam keluarga kita. Dan kemudian disebut habis daripada berkaitan dengan Nabi Muhammad SAW, maka kemudian didatangkan kepada kita iaitulah dan bermula segala rukun Islam itu ada 5. Ada 5 bagi rukun Islam. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka disebut yang pertama iaitulah kalimah syahadah. Jadi mengucap 2 kalimah syahadah itulah yang merupakan rukun Islam yang pertama. Itulah kita melafazkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Anna Muhammadar Rasulullah. Jadi syaratlah seorang tersebut dia nak masuk Islam, mestilah dia mengucap 2 kalimah syahadah. Dan bagi orang yang kita nak mengesahkan keislaman seseorang tadi yang dia nak masuk Islam, ada 6 syarat untuk mengesahkan keislaman. Yang pertama apa dia? Berakal. Yang keduanya baligh. Yang ketiganya tanpa ada paksaan. Keempatnya kita hendak mengucap 2 kalimah syahadah. Dan kelimanya ialah terus menerus ketika mana mengucap 2 kalimah syahadah. Kalimah tersebut terus mualaf tersebut. Dan keenamnya itulah tertib. Jadi kalau cukup kepada syarat tersebut, maka ia adalah dikira kita telah hendak sah pada mengislamkan seseorang. Jadi tak boleh tunggu orang. Jadi orang nak masuk Islam tersebut, kita dah 6 perkara ni, 6 syarat ni, kita boleh mengislamkan. Tak boleh nak jumpa imam, tak boleh nak jumpa. Sebab orang yang masuk Islam sebelum. Yang penting kita tahu syarat tersebut cukup. Maka Islamlah pada ketika tersebut bila mana dia mengucap kalimah syahadah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan kalimah syahadah ini sebagaimana kita telah bicarakan sebelum daripada ini, itulah kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itulah di sana ada maksudnya, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Itu terjemahan dia. Tetapi makna kepada kalimah tersebut apa dia? Itulah la ilaha, dengan maksud tiada Tuhan yang bersifat dengan sifat ketuhanan, yakni dia yang bersifat kaya dan yang lain berhajat kepadanya melainkan Allah. Jadi mestilah dia bersifat dengan 2 sifat. Yang pertama dia kaya, dan juga yang lain semua berhajat padanya. Itulah dikatakan Tuhan. Dan kemudian apa dia? Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan berpegang bahawa Nabi Muhammad itulah utusan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua ialah mendirikan sembahyang. Mendirikan sembahyang iaitulah sembahyang 5 waktu. Ini adalah asasnya. Laksanakan solat. Sebab itu nama dia dalam kita lihat kalimah yang Allah gunakan dalam Al-Quran, itulah iqamatus solat, dirikan sembahyang. Sebab apa? Sebab iqamah itu dengan maksud mendiri ini adalah supaya sentiasa. Sebab itu istiqamah pun asal daripada qamah. Jadi iqamatus solat, mendirikan tersebut dengan maksud apa? Melaksanakan dengan secara berterus. Sebab itu tidak ada keuzuran sekali pun orang bila mana dia nak bagi orang tersebut selagi mana dia hidup, maka tetap dia kena melakukan sembahyang. Jadi sebab itulah nama dia iqamatus shalah. Dan juga bila mana kita sebut tentang sembahyang, maka di sana ta'arif kepada sembahyang tersebut iaitulah aqwal wa af'alul muhtatamatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim bi syurutil makhsusah. Ini kalau kita sebut salat. Rukun Islam ini kita biasa sebut, kita tahu dah, kita sebut satu-satu, kita berkata 5. Tapi bagaimana kefahaman kepada setiap satu? Setiap yang kita sebut 5 tadi, tahap kefahaman tersebut pada macam mana kita? Kalau sekadar kita boleh sebut 1 sampai 5, anda kita boleh sebut. Tapi bagaimana kefahaman kepada setiap daripada satu tersebut? Kalimah la ilaha illallah syahadah tersebut, bagaimana kefahaman makna dan sebagainya. Ini telah kita bicara dalam perbahasan kita. Kita sebut raimannya sebab kita dah bicara dalam asal yang pertama sekali di awal sebelum daripada ini. Kita dah cerita bagaimana yang dimaksudkan kalimah syahadah. Dan kedua itulah salat. Salat ni adalah perkara yang difardukan, diwajibkan kepada kita. Dan makna kepada salat itulah kita sebut tadi aqwal wa af'al muftatahatun bitakbir wa muftatahatun bitaslim. Itulah perkataan, beberapa perkataan dan perbuatan yang mana muftatahatun bitakbir wa muftatahatun bitaslim bisyurutil makhsusah. Itulah dimulakan dengan takbir dan diakhirkan dengan salat dengan syarat-syarat yang tertentu.
azan. Pesan muslim. Pada musannif rahimahullah ta'ala, maka disebut yang keduanya daripada rukun Islam, iaitulah mendirikan sembahyang. Maka disebutkan tadi ta'rif kepada solat, iaitulah aqwalun wa af'alun muftatahatun bil takbir wa muftatahatun bil taslim bi syurutil makhsusah. Itulah beberapa perkataan dan perbuatan. Di situlah adanya rukun qauli yang kita sebut. Benar? Itulah pada Fatihah dan pada tahiyat. Dan juga padanya ada af'al, itulah perbuatan di dalam sembahyang. Nah, adanya perbuatan. Yang mana muftatahatul bil takbir, itulah dimulakan dengan takbir. Itulah bagi sembahyang, bila mana takbir maka dibagi takbiratul ihram. Kerana takbir itulah yang mengharamkan perkara yang halal. Itulah pada makan dan minum pada ketika tersebut. Dan juga muftatahatul bil taslim, dan akhir kepada sembahyang itulah pada salam. Bisyurutil maksusah, dengan syarat-syarat tertentu. Ini di antara setengah daripada ta'rif atau pengertian kepada sembahyang tersebut. Dan ada juga dalam kitab lain diletakkan apa ni, bitaslim ghaliban.
tidak diletakkan bisyurutil makhsusah di dalam ta'rif bagi sembahyang tersebut. Kerana apa dia? Kerana di sana ada juga sembahyang yang kadang-kadang dia hanya ada perkataan, tidak ada perbuatan. Ada perkataan, tidak ada perbuatan. Contohnya apa dia? Ada solat jenazah, atau solat orang yang diikat badan dia, dan juga orang yang solat yang orang yang tersebut sakit yang hanya mampu dengan hati saja. Dan ada juga keadaan yang mana sembahyang tersebut tidak ada perkataan tetapi ada perbuatan. Itulah bagi orang yang bisu. Solat orang yang bisu. Dan juga ada juga keadaan orang yang mana dia tidak ada perkataan dan tidak ada perbuatan dalam sembahyang. Itulah bagi orang yang bisu yang diikat badan dia. Maka itulah disebutkan ta'rif kepada solat. Maka sebahagian ulama meletakkan aqwal wa af'al muftatahatan bitakbir wa muftatamatun bitaslim ghaliban. Kebiasaannya begitu. Namun kalaulah ghairu ghalib, bukan selain daripada yang kebiasaan, sebagaimana kita sebutkan tadi ada 3 keadaan. Maka sembahyang inilah seafdal ibadah. Seafdal ibadah, ibadah badan yang zahir. Dan juga begitulah juga bila mana ada yang fardu itulah sembahyang yang paling besar, maka yang sunnah juga itulah sunnah dalam sembahyang, itulah sebaik-baik sunnah. Banyak-banyak amalan sunnah, maka yang sebaik-baik amalan sunnah iaitulah sunnah pada sembahyang. Sembahyang kita tak boleh lawan pada ibadah solat kerana dia adalah perkara yang paling besar. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah disebutkan kepada kita sedikit semuanya berkaitan dengan solat. Tuan-tuan yang berahmati dan dikasihi Allah Ta'ala, disebut akhir sekali dalam kitab Hasyiah Al-Mujarini Al-Khatib, disebut apa dia? Li'adama subuhun wal isya'i li Yunus wa zuhran li Dawud wa asrun li Najlih wa maghribu Ya'qub kada syarhu musnad li 'abdin karimin fashkuranna li fadli. Untuk Nabi Adam Allah Ta'ala bagi salat subuh, untuk Nabi Isya, untuk sembahyang Isya, untuk Nabi Yunus, dan zuhur, salat zuhur itulah untuk Nabi Dawud, dan asar untuk anaknya Nabi Sulaiman, dan maghrib itulah untuk Nabi Ya'qub. Begitulah yang disebutkan dalam syarah Muslim oleh Syekh Abdul Karim. Maka dia kata fashkuranna li fadlih, maka bersyukurlah atas fadilah daripada yang besar pada sembahyang tersebut. Allah bagi kepada Nabi Muhammad ada 5 sembahyang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah bagaimana kemuliaan pada sembahyang yang kita kena jaga, jangan sekali-kali kita abaikan dan utama sekali ancaman bagi orang meninggalkan sembahyang tersebut. Banyak disebut dalam ayat Allah Ta'ala dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga kita dan Allah Ta'ala pelihara kita agar kita tidak melakukan perkara yang boleh menyebabkan kemurkaan Allah. Bila-bila lagi dalam sembahyang kita jaga dan kita pelihara agar mudah-mudahan solat itulah yang akan menerangkan kubur kita dan mempermudahkan jalan kita untuk syurga Allah. Dan kalau baik pada amal yang lain tapi solat dia masalah, solat dia tinggal, maka dia akan jadi kurang baik juga. Maka sebab itulah jagalah pada sembahyang kerana dia adalah permulaan daripada apa yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dan sedikit sebanyak menambahkan kefahaman kepada kita dalam soal dan berkaitan dengan yang disebutkan etika dan kefahaman tadi kepada Nabi dan sebagainya. Dan kemudian kita sebut ringkas tadi sedikit saja, 2 sahaja daripada rukun Islam. InsyaAllah kita akan sambung pada akan datang. Moga-moga Allah ada berikan kekuatan dan kepada kita istiqamah dalam menuntut ilmu Allah Ta'ala sehingga kita bertemu dengan kematian insyaAllah. Allah Ta'ala alam a'lamu bis-shawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr. الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.